Abila aku lo kupina. Ra. Usia nabe, mak usia sama gran nara. Ra. Eh, ini sini nabe, mak mak benci nara. Ra. Ya, naga, naga, ya. Ra. Bila apa ni? Naga, apa mu nama? Ra. Ini tu senda apa ni? Bila ada lagi pendeki. Ra. Okay, apa tegang? Awak dong lembang abis.